Yara wun belu ati. Yang pernah nambah tunggu ya man. Gaya gue pernah nambah tinggi kuat kuat. Kau perlu lima ira. Ah, kamu long? Eh, ara. Makai. Aku kami hari caya yuk. Rani ada bikin ini yang rawan cuma. Hah? Aja marah. Baju marah di pantau tinggal di mana bin? Yang mana? Baru Rani dead. Para turpir aku ya. Baca yuk. Panada ni agak kenyang. Eh? Kenapa ni? Ida ni. Kuto balong. Kenapa? Balong panah turpi oleh kau. Ayah nak cari. Yang kau cina dah lihat kau tu somewhere, tu somewhere. I wouldn't be somewhere. Yang mana? Barah one bandri. Jadi arah tu je lihat tu somewhere. Barah somewhere, deh bego nih jeng. My God, somewhere cina bego nih jeng. Aku tu cuman bego jeng ke arah lu mik. Tadi. Somewhere. Eh balong somewhere. Eh kau kau tu mana lu somewhere tu somewhere. Eh somewhere balong somewhere. Tadi somewhere. Ku Samuel yang dah deran kan esa, deran kan esa. So yang balong deh latoran, to pangwet kok. Hey, kau ni para dulu pun to pangwet. Pangwet ke dah deh. Jadi ato pangwet. So ku pangwet dah ato balong koirai kok. What type of plane is this? Kau ni cuma koirai. Hey, tak kena ting. Kena pemurian. Ku pemur kau deh, anda ngit padiar. Padiar. Kupiamu kau raja bangok. Balong kau raja tu pengguet kau. So kau raja kejo ben, kujo pengguet ben. Kujo apa kau? Ani, yang hira loh itu kengan. Hey, my God. Somewhere tu urin. Yang hira ni. Para bayi apa bayu? Somewhere tu. Hey. Somewhere. You don't know. Somewhere. Eh? Ada somewhere tu somewhere. Somewhere tu somewhere. Barak kau itu. Hah? Lu ndeng pengwet, kupia mo koy raj. Ku pacol gude naw. Bara ci ka bi, ga chuwan bay on be. Hah? Ci ka wede chane Nairobi. Ati mane, ci ka la. Chala ra ndeng gude.